Guys, Assalamualaikum. Guys, saya nak makan. Sekali saya nak bercerita tentang babi jadi-jadian versi Indonesia ya guys. Okay, so hari ni saya makan. Korang ada yang tahu tak ni sayur apa? Ni dia yang macam tauge yang warna hijau tu. Yao min, chow min apa entah. Ni, lepas tu ada timun, ada sotong masak sos padang. Jangan lupa sambal garing bawang, wajib ya. Letak dekat atas nasi, letak atas sayur. Okay. Ada sup. Saya buat sup tahu yang lembut tu. Kerupuk tak boleh lupa. Dan ada cili padi. So let's go, kawankan saya makan dan saya nak bercerita. Okay, so ceritanya dekat Indonesia, ini sepengetahuan saya ya, ada yang namanya pesugihan guys. Okay, pesugihan tu ada banyak-banyak. Ada banyak-banyak macam. Ada yang babi ngepet, ada yang tuyul, ada yang monyet, ada yang gunung lawu atau apa entah. So saya cerita dulu daripada yang babi ngepetnya. Jadi, korang tahu tak pesugihan tu Malaysia tahu tak ya? Babi ngepet tu jadi manusia dia ingin mempunyai apa ya ayatnya? Dia ingin menjadi cepat kaya. Cakap senangnya macam itulah. Jadi dia ada pergi mungkin ke satu bomo, something like that lah, bomo atau apalah disebutnya. So dia cakap lah, saya nak cepat kaya macam tu. Nanti saya tak tahulah bomo tu yang tawarkan atau dia yang minta lah maksudnya. Okay, so singkat cerita, kalau babi ngepet ni, jadi nanti dia memang harus cakap dengan family dia yang dia nak jadi babi ngepet. Sebab nanti akan ada satu orang yang menjaga lilin dekat dalam rumah ceritanya guys. Jadi si orang tersebut dia akan berubah menjadi babi. Biasanya pada malam hari. Jadi babi macam babi biasa lah. Lepas tu yang jaga tu dekat rumah dia jaga lilin. So konon katanya kalau lilin tu, api lilin tu macam kalau api lilin tu macam bergerak-gerak, tandanya dia, si babi tu tengah dalam masalah. Jadi yang jaga api ni kena cepat-cepat tiup. So kalau yang penjaga api lilin ni leka, nanti si babi ni macam boleh tertangkap masyarakat ke apa. Lepas tu jadi bahayalah, jadi terancam lah maksudnya. Jadi katanya kalau api lilin tu bergoncang-goncang, cepat tiup. Nanti kalau ditiup, nanti si babi tu hilang konon katanya. Ini kan cerita-cerita daripada masyarakat je. Tapi saya ada cerita yang keluarga saya alami. Tepatnya opah saya, kakek saya daripada belah mama. Sayur ni laut. Potong. Betul.
So, kakek saya tu, dia tentera. Lepas tu, dia kata dia dah jumpa babi. Dia jumpa babi, dia bunuh ceritanya guys. Tapi, dia tak cerita apa-apa. Dia kata jumpa babi, dia bunuh. Rupanya opahnya, dia tahu sesuatu tentang babi tu. Esoknya, ada perempuan datang. Dia kata, dia cakap dengan opah saya tu kan, dia panggil opah saya tuan. Pada masa tu, pada masa masa-masa penjajahan lah kot rasanya. Opah saya tentera. Lepas tu dia kata, tuan tengok tak ada babi. Lepas tu babi tu ada gigi emas, dia kata. Lepas tu opah saya cuma kata macam ni, ni giginya, babinya saya dah bunuh. Lepas tu perempuan tu menjerit, dia kata itu bapak saya. Perempuan tu kata, kenapa dibunuh? Lepas tu rupanya opah tu tahulah. Jadi daripada zaman dulu tu memang babi ngepet tu dah ada. Cuma mungkin pasal opah ni garangnya tentera kan. Opah saya ni keturunan Ambon Portugis, memang macam tinggi, besar, hitam. Macam tu lah opah kan. Jadinya rupanya dia bunuh, dia ambil giginya guys. Jadi opah kata, tahu tu babi ngepet, dia kata kan, tunggu je lah siapa nanti yang datang. Macam tu. Okay, so itu untuk versi babi ngepet. Lepas tu kalau tuyul pun ada juga. Jadi, tapi yang saya tahu kalau tuyul ni lagi ngeri lah guys. Jadi konon katanya siapa yang bela tuyul, contohlah laki-laki anak bela, laki-laki tu harus punya seseorang perempuan, tak isteri dia atau siapa, yang bersedia untuk menetekkan si tuyul tu. Jadi tuyul tu nanti macam akan menetek dengan kita lah, macam kita tetekkan baby. Ya Allah, na'udzubillah. So untuk yang tuyul macam tu guys. Jadi nanti tuyul tu malam-malam dia akan keluar, dia akan ambil duit, wallahualam caranya macam mana. Tapi yang saya dengar, tuannya tu harus menetekkan badan. Tu yang saya tahulah tuyul. Lepas tu kalau yang monyet, itu pun selalunya memang dia akan keluar pada malam hari lah. Jadi dia akan tarik duit. Nanti macam tu lah, duit tu akan hilang kan, daripada satu tumpuk tu akan hilang berapa lembar. Yang saya tahu dia macam tak boleh ambil semua duit rasanya lah. So siapa yang tahu boleh komen kat bawah. Lepas tu itu untuk yang monyet. Lepas tu ada kalau yang monyet tu nanti tuannya tu dia harus yang saya tengok di kawasan rumah saya dulu masa saya kecil. Jadi tuannya tu dia akan duduk depan rumah dan dia akan bawa nampah besar, dia letak kacang. Lepas tu dia laki-laki lah, dia tak pakai baju, dia hanya pakai seluar pendek. Lepas tu dia duduk dan dia akan goyang-goyangkan kacang tu di atas nampah. Tapi muka dia tu macam dia letak bedak-bedak macam tu. Dia akan duduk gitu je, dia macam jenis tak kisah ada orang nampak daripada tepi jalan. Sebab dia duduk di depan jalan tau, teras rumah dia. Lepas tu yang saya pelik pun, bila saya baru berfikir saya dah besar kan, takkanlah ketua kampung tu macam tak ambil kisah tapi itu cerita dulu saya lah. Tu yang bila saya besar saya baru berfikir, rasanya adalah saya perasan orang tu kan. Rupanya dia jumpa monyet. Lepas tu ada lagi yang pesugihan gunung Lawu atau gunung apa macam tu lah, dekat daerah Jawa ke mana Indonesia. Tu lagi ngeri. Sebab yang nak kaya, yang pergi situ, yang dia punya tujuan nak kaya, dia harus berhubungan badan dengan sesiapa pun yang dia jumpai di atas gunung tu. Macam tu. Itu persyaratannya lah. Tapi ini semua cerita, saya tak tahu betul ke tak. Tapi kalau korang nak cari cerita dekat
YouTube tuh rasanya ada tentang kisah tuh. Tapi yang saya tahu itu memang kalau tuyul, nyupang monyet, nyupang babi itu memang saya pernah nampak lah macam ada pada masa tu saya dekat rumah kakak sepupu saya malam-malam ada orang di round depan rumah kita tahu tangan dia macam ni kat belakang. Dia macam pangku macam ni kan kat belakang. Rupa-rupanya di tengah buang tuyul guys. Dia buang tuyul tu, jadi tuyul tu nanti akan ambil duit dekat rumah situ dan orang tu tunggu. Macam tu. Kalau tu memang saya nampak sendiri. Tapi memang boleh tertengok hasilnya. Nanti kan orang yang nyupang babi ngepet ni atau apa, nanti nampak lah rumah dia tiba-tiba berubah jadi banglo, dia akan bangun rumah besar, jadi kaya instant. Tapi yang saya tahu kalau pesugihan macam tu dia akan minta tumbal. Korang tahu tak? Tumbal tu macam dia akan minta korban nyawa. Sama ada dia nak korban nyawa daripada ahli family dia atau nanti ada je tau. Makanya kenapa orang-orang dulu selalu kata kalau jumpa duit siling atau terima makanan dari orang tak kenal jangan dimakan. Jumpa siling dekat tepi-tepi jalan jangan diambil. Risau orang yang nak tumbal, nak cari tumbal. Jadi nanti kalau kita ambil tiba-tiba nanti kita boleh meninggal. Sebab tumbal tu dia nak nyawa. Untuk masalah itu wallahualam. Saya hanya dengar-dengar. Saya tak pernah nampak atau saya tak pernah mengalami di kawasan sekeliling saya lah kalau yang untuk tumbal tu. Tapi kalau untuk yang nyupang tu memang saya tahu. Macam babi ngepet, nyupang monyet, nyupang tuyul, tu saya tahu. Tapi untuk tumbal tu itu saya dengar cerita lah, saya tak tahu mitos ke fakta atau cerita-cerita macam tu. So korang yang tahu, korang boleh komen kat bawah. Dan saya nak tahu juga kalau Malaysia ada tak macam tu, macam jenis orang yang nak cepat kaya. Kalau kat Malaysia versinya apa? Korang boleh komen kat bawah. So saya nak lanjutkan makan. Thank you guys, saya dengarkan cerita saya. Assalamualaikum.